kita meminta maaf bersalam-salaman dan mengucapkan tahniah kepada Cikgu Hamid yang akan meninggalkan sekolah kita, yang akan meninggalkan khidmatannya Cikgu Mama yang Mama kasih dan ingat sampai ke hari ini. Tapi dengan usia Mama 50 lebih ini, maknanya ramai guru-guru Mama sudah pun meninggal dunia. Jadi bila awak besar nanti, awak mainlah ke SK Sungai Dua, tengoklah sekolah kita, dengoklah sekolah kita. Seterusnya, beliau menyambung pendidikan menengah di Sekolah Menengah Pancur dari tahun 1980 sehingga 1984. Mengejar cita-cita untuk bergelar guru, beliau seterusnya menyambung pengajian di Maktab Perguruan Gaya Nyumbur Ciciwa pada 31 Mei 2005. Beliau mendirikan rumah tangga dengan Puan Nur Azlina Bintang Sungai Binjai, Meru, Kelang, Selangor pada 2 Jun 1996 hingga 31 Disember 2002. Impian beliau untuk menabur bakti. Suara so, pisah-pisah loko mulut tu. Okey, tepuk. Terima kasih kepada pihak sekolah yang telah mengadakan majlis yang semeriah ini, iaitu majlis persaraan. Jadi cikgu harap jadikanlah majlis ini sebagai satu kenangan, satu panduan dan satu kenangan dalam hidup kita semua. Guru terus bersemangat dan berusaha untuk mendidik anak bangsa sehingga berjaya. Sebab gurulah yang boleh membina, boleh mencorakkan murid-murid kita ke arah kejayaan. Thank you.
Thank you.